Persekutuan Bola Sepak Rusia dilaporkan sedang mempertimbangkan untuk meninggalkan Persatuan Bola Sepak Eropah UEFA dan menyertai Konfederasi Bola Sepak Asia, AFC. Langkah itu dipercayai diambil selepas kelab dan pasukan kebangsaannya dikenakan sekatan berikutan pencerobohan negara itu ke atas Ukraine. Memetik laporan Daily Mail, UEFA dan Badan Induk Dunia, Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa, FIFA, telah mengharamkan pasukan Rusia daripada menyertai sebarang kejuaraan pada hujung Februari lalu. Difahamkan, kelab dari Liga Perdana Rusia tidak akan dapat bermain dalam Liga Juara-Juara, Liga Eropah atau Liga Persidangan Eropah selama-lamanya. Menurut laporan, skuad bola sepak kebangsaan lelaki Rusia telah terkeluar daripada kelayakan ke Piala Dunia tahun ini dengan Poland menyerahkan laluan ke perlawanan akhir playoff pada malam Selasa. Manakala, pasukan kebangsaan wanita pula mungkin akan disingkirkan daripada kejohanan Eropah musim panas ini. Bagaimanapun, sumber berita di Rusia mendakwa bahawa Kesatuan Bola Sepak negara itu mungkin sedang mempertimbangkan untuk beralih daripada UEFA kepada AFC. Laman web championat juga dilaporkan meminta personaliti berprofil tinggi untuk membahaskan kebaikan dan keburukan idea itu. Jika ia benar-benar berlaku, Rusia akan beralih ke kejohanan kelayakan Asia untuk menyertai Piala Dunia dan bersaing di Piala Asia. Pun begitu, seperti yang diakui laporan itu, pertukaran tersebut perlu disahkan oleh Persekutuan Asia yang lain dan mungkin prosesnya agak sukar. Sementara itu, bekas pemain sayap Manchester United, Andriy Kanchelskis berkata dia tidak pasti sama ada langkah itu boleh dilakukan. Konfederasi Bola Sepak Asia. Saya tidak tahu sama ada ini boleh dilakukan. Walaupun ini semua di peringkat perbincangan, saya tidak fikir akan ada penggantungan yang serius daripada UEFA. Sememangnya, kedua-dua pasukan kebangsaan Rusia dan kelab kami perlu meneruskan dan bermain tidak kira bagaimana keadaan berlaku. Jika Rusia mempunyai pilihan untuk menyertai AFC, mengapa tidak? Saya bekerja di Asia, bermain di Arab Saudi. Adalah menarik untuk menonton perlawanan sebegitu, katanya. Sebelum ini, beberapa negara pernah bertukar konfederasi seperti Kazakhstan yang pada asalnya merupakan ahli AFC sebelum menyertai UEFA pada 2002. Selain itu, Australia pula meninggalkan Persekutuan Oseania untuk bermain di Asia pada 2005. Jangan ketinggalan dengan info-info terbaru hanya di HD Bola. Yang belum mengikuti lagi, sila tekan simbol subscribe, sertakan butang loceng notifikasi untuk dapatkan info baru di sini. Klik butang suka kalau anda berkenan video ini ya. Yang sudah menekan subscribe, rajin-rajinkan tangan anda untuk mengkomen di ruang komen, bersertakan kongsikan video ini jika ada bermanfaatnya. Itu saja, terima kasih.